Ayah. Tak, udang makan tu. Udang makan tu. Tak lekat. Tahu pasal. Dia mencoba makanan. Apa nak? Apanya?
Ha. Cepet. Comel. Nendang kuat juga ni walaupun comel. Ambil balik. Kecil ni makan. Ayah, yang besar cewek udang tak apa tu. Aduh. Tu ngapa dia tak ada dapat? Masih aku ngapa dekat cacing ni? Tengok. Kena belah. Yang lagi awak nak ambil jumpa kejap lah. Mana dia? Kat situ. Bawah ni. Ya. Cari cacing. You nak? Balik ke tidak buat nak? Bukan. Recok ikan. Benda dah lah kecil. Kalau besar tak apa tu. 2 kali pancing itu dapat lah. Kedua-duanya dia dapat. Apa haram? Masa tak ada. Sekejap ni tunggu habis. Main kunci. Kunci mana nak? Umpannya habis. Oh nak. Bunda kena. Nanti ini kau kena makan ya? Cacing. Cari caca. Cacing. You nak ambil tiko yuk.
Letak tikus situ yuk. Jalannya pelan-pelan je. Kau terpijak kaca. Kegaca. Coba ceritakan pada bintang-bintang. Tak cah. Ku bawa pulang. Atau ayah ikut acah-acah perempuan. Kat mana? Situ. Kat mana ya? Iya. Moy. Oh, ya. Mana cik nak cari perempuan ni Moy? Moy Moy Moy. Tak dekat pantai mana? Mana ada cacing Moy? Dia ada tempat yang banyak tak? Dia ada tempat di tanah. Tadi Kita cari di arah sini dulu cuba Moy. lumpur. Dapat dia sini Moy. Biar sini macam ada cacing ni Moy. Sini Moy. Tengok Moy. Kejap Moy. Ni macam ada cacing ni Moy. Moy tunggu sini. Moy tunggu sini Moy. Satu lagi. Dah hampir Moy. Mana Moy? Tak ada cacing tu Moy. Oh Moy. Tak ada cacing tu Moy. Ha? Tak ada lah. Apa nak? Pun Abang Khairul.
Kawan tu nyangkul nak ah. Ayah dekat kawan tu kejap nak eh. Dia apa? Tunggu dulu.